Ustaz Muhammad Aizat bin Ramdan yang merupakan eksekutif dakwah dan pemasaran Majlis Agama Islam Selangor. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar eh? Haji Sihat? Sihat? Alhamdulillah. Sama-sama. -sama dan hari ini kita nak bercakap berkenaan dengan asas penyelenggaraan Pak. Betul. Jadi apa yang dimaksudkan dengan hibah menurut perspektif Islam dan juga undang-undang Mesir. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassolat wassalam sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Terima kasih di Jazel uh, di atas uh, alu-aluan tadi. Uh, jadi sidang <tut> pendengar yang oleh Allah Subhanahu taala kita kali ini membincangkan berkenaan dengan topik hibah pula eh. kalau contoh sebelum ini pengikut pendengar uh, pendengar-pendengar kita mengikuti uh, apa slot-slot di Mais sebelum ini kita ada bawakan kes-kes ataupun slot berkenaan dengan wasiat jadi dah selesai jadi hari ini kita bawakan satu cerita baru iaitu berkenaan dengan hibah Uh, banyak sebenarnya isu-isu semasa yang tengah uh, viral ataupun bangkit sekarang ni jadinya uh, sebelum kita nak bincangkan tentang apa-apa-apa isu-isu viral tu jadi kita kena faham dulu apa sebenarnya itu hibah. Okey daripada sudut definisi hibah tersebut uh, daripada sudut bahasa ia adalah satu pemberian. Okey daripada sudut istilah pula ia adalah suatu akad yang mana mengandungi pemberian milik oleh seseorang secara sukarela terhadap hartanya kepada seseorang lain pada masih hidupnya tanpa ada warisan. Maksudnya apa? Maksudnya adalah pemberian daripada seseorang kepada seseorang semasa dia hidup. Okey, contohlah suami bagi kepada isteri, okey, yang mana pemberian tersebut atas uh, adalah atas dasar kasih sayang yang juga pemberian tersebut tidak memerlukan apa-apa balasan. Selaras dengan hadis ah, dengan dengan dalil Al-Quran ya Allah Allah Subhanahu taala berfirman dalam surah An-Nisa ayat keempat a'udzubillahi minasyaitanir rajim fa in tibana lakum an shay'in bidhu nafsan fakuluhu hani'an bari'ah yang mana bermaksudnya kemudian jika mereka dengan suka hatinya memberikan kepada kamu sebahagian daripada mas kahwinnya maka makanlah ataupun gunakanlah pemberian itu sebagai nikmat yang lazat lagi baik kesudahannya. Makna cerita apa? Ini adalah berkenaan dengan pemberian eh, yang mana dia ada kaitkan dengan perkahwinan. Obviously kita tahu most uh, ada uh, daripada kita uh, keseluruhan kebanyakan daripada kita berkahwin itu atas dasar kasih sayang. Ada orang kata ustaz ada orang kahwin kepaksa. Kali itu lain cerita lah. Aa, tapi nak cerita pada asasnya perkahwinan tersebut adalah berkenaan ataupun berkait dengan kasih sayang yang mana pem, ada terdapat pemberian dia dalam mas kahwin tersebut. Itu itu antara uh, definisi daripada sudut hadil, uh, dalil Al-Quran dan juga hadis Nabi SAW juga ada ber, bersabda daripada Abu Hurairah RA bahawa Rasulullah SAW bersabda pendek sahaja. Saya rasa sidang pendengar boleh hafal dah hadis ni lepas ni dan boleh amalkan insyaAllah. Eh, pendek je hadis ini, Uh, berbunyi tahadu tahabbu dua perkataan sahaja iaitu saya ulang balik tahadu tahabbu yang mana maksudnya adalah saling memberi hadiah lah kamu dia secara kamu akan saling sayang menyayangi hadirway al-Bukhari Al jadi cerita ni uh, hibah ni adalah satu instrumen yang disediakan Di dalam Islam supaya apa orang-orang Islam ataupun masyarakat muslim khususnya dapat merancang harta uh, semasa hidup bukan kata kita dalam hidup ni macam-macam muamalat kita dah buat ha, contoh daripada kecil kita belajar uh, jual beli contoh mak suruh beli ke kedai dan sebagainya dah besar pula kita bekerja dan dapat gaji dan kita ada instrumen instrumen sewa beli investment dan sebagainya jadi untuk untuk uh, untuk manfaat keluarga kita uh, Islam juga menjadikan satu instrumen iaitu hibah yang mana kita merancang harta kita supaya apa supaya tidak direbut-rebut oleh ahli keluarga kita ataupun orang-orang orang lain yang mana daripada sudut itu kita pandang daripada sudut perspektif perspektif Islam dan juga daripada sudut undang-undang pula hibah ini dikawal di bawah bidang kuasa Mahkamah Syariah dan pelaksanaannya pula disokong melalui dokumen yang bertulis, akuan saksi serta pindah milik harta. Ha, akta tertentu seperti Enamun Pertamera Agama Islam apa dan juga beberapa enama-enama lain yang juga memperuntukkan pr prosedur juga pengesahan hibah. Ha, jadi itulah serba sedikit berkenaan dengan apa persoalan itu yang ditanyakan oleh JT apa dimaksudkan dengan hibah menurut perspektif Islam dan juga undang-undang di Malaysia yang mana dia berkait dengan a, banyak, dia berkait dengan ruku rukun-rukunnya kurung kurung kita cerita kemudian insyaallah. Murah ya, Burung muka lima ni. dah panjang dah. <laughs> uh, ya. Yeah. Islam dan juga undang-undang. Ya. Yeah. Uh, sebab kita hari ini bercerita berkenaan dengan asas pengenalan kubah. Uh -huh. Jadi uh, Ustaz, apa uh, perbezaan utama antara hibah dan uh, juga wasiat yang sering mengelirukan masyarakat? Baik. Kalau ceritakan tentang perbezaan utama antara wasiat dan hibah ini adalah soalan yang wajib ditanya oleh pelanggan-pelanggan kami tak kiralah yang datang ke pejabat secara direct ke ataupun uh, yang bertelefon, yang telefon kami ke, whatsapp kami ke ini adalah soalan-soalan utama nak, uh, yang ditanyakan kepada kami Ustaz, apa perbezaan hibah dan juga wasiat? Sebab masyarakat dia faham uh, hibah ni dan juga wasiat adalah satu perkara yang sama. Yang mana dia adalah satu perkara yang memberi Ha, dia dia tak kadang-kadang dia terlepas pandang pemberian tersebut adalah dalam dua waktu yang berbeza. Okey. Hibah dan wasiat adalah satu instrumen ataupun dua instrumen yang sangat-sangat berbeza daripada sudut Islam, pandangan Islam. Yang mana dari sudut masa pemberian tersebut pun berbeza. Contoh, hibah adalah satu pemberian semasa hidup. Yang mana kalau andai kata ayah memberikan hibah kepada anak Eh, semasa hidup, selepas kematian ayah tadi tu, pemberian yang diberikan kepada anak adalah bukan dikira sebagai harta pusaka. Ah ha, mana kita contohlah, kita ada telefon bimbit contohlah, ayah ada telefon bimbit ataupun sebidang tanah contohnya. Nak ayah himbahkan kepada kamu tanah ini. So, jadi bila mana ayah meninggal dunia, tanah tersebut bukan dikira harta pusaka bagi ayahnya. Manakala dia akan jadi kepada harta pusaka anak tersebut. Ah, dah himbah, dah bagi siap-siap. Ah, Ustaz, adakah boleh dipertikai oleh ahli waris yang lain? Tak bolehlah sebab itu dah ayah bagi kepada anak tersebut. Okey, sedang ah, sedang mana kala untuk wasiat pula ada satu pemberian selepas kematian yang mana bila mana berlaku kematian dah pun kita bincangkan sebelum ini sekiranya pemberian tersebut melalui kaedah wasiat kepada waris itu sendiri. Mana kata kita perlu dapatkan persetujuan daripada waris-waris yang waris yang lain. Itu dua perbezaan yang kita dapat ringkaskan. Masa pemberian masih hidup adalah hibah dan juga selepas kematian adalah wasiat. Macam saya ceritakan satu kes. Boleh kan DJ? Sempat lagi kan? Okey. Uh, untuk hibah ni saya ada satu kes. Waris-waris uh, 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 mempertikan hibah-hibah ayah tersebut. Yang mana ayahnya tersebut menghibahkan sebidang tanah kepada ibu uh, atau isteri yang kedua. Mana kata isteri pertama dah meninggal dunia. Dia harta tadi tu kepada isteri yang kedua. Contoh. Okey anak-anak bagi daripada daripada isteri pertama dia tak bersetuju dia membantah dan dia kata tak boleh ayah tak lena itu ini adalah hak kami saya kata hak tang mana tanah tersebut atas nama ayah jadi suka hati ayahlah tersebut nak bagi kepada siapa sebab apa itu masih lagi nama nama ayah. Kalau dia nak ceritakan tentulah anak tadi tu nak ceritakan tentang hak dia tersebut kena tunggu ayah mati baru barulah jatuh jatuh hak kepada kepada anaknya. Selagi mana ayah tu hidup selagi itulah ayahnya tadi tersebut boleh berbilang kuasa suka hati suka rela nak bagi siapa pun terbulanglah. So, waris-waris yang lain tak boleh nak mempertikai sebab itu adalah lah hak ayah yang tersebut. Kadang-kadang kita rasa, oh, aku anak lelaki, ah, ha, aku kena dapat harta ni. Belum lagi. Harta tersebut kita dapat bila? Selepas ayah kita mati, barulah jadi hak kita. Selagi mana ayah hidup, itu bukan hak kita lagi. Itulah hak ayah kita dan terpulang kepada ayah kita sama ada nak bagi orang ke, nak sewakan ke, nak jual sekalipun, itu terpulang kepada ayah tersebut dan bagi pada siapa? Terpulang. Okey, dan satu lagi yang eh, satu lagi last ya, perbezaan utama dalam hibah dan juga wasiat ini menjawab persoalan DJ sebentar tadi adalah keizinan waris. Okey, kalau hibah ni tidak perlu keizinan. Okey, kalau nak bagi pada siapa adakah perlu minta izin pada waris-waris tak perlu. Okey, nak bagi siapa terpulang bagilah hibah pada sesiapa sekalipun hatta kepada waris kalangan waris sendiri pun tak ada masalah yang mana hibah ni dia terbuka nak bagi pada waris boleh nak bagi bukan waris boleh nak bagi sama rata pun boleh nak lebih pada satu per tiga pun tak ada masalah dia berbeza tak ada had tak ada hak kita nak tetapkan hak berapa terbulang. Dia berbeza dengan wasiat yang mana wasiat tersebut adalah pemberian selepas kematian dan juga pemberian tersebut hanyalah terhad satu per tiga kepada bukan waris sahaja. Yang mana kalau kita bagi lebih ataupun kita bagi kepada waris itu sendiri mana kata perlu dapatkan keizinan daripada waris-waris kita. Sebab apa? Sebab antara wasiat dan juga faraid dia berlaku dalam waktu yang sama tetapi adalah hukum yang berbeza. Okey, wasiat kepada bukan waris faraid adalah kepada uh, kepada kepada waris mana dua-dua bahagian ataupun dua kategori tersebut mendapat hak masing-masing masing-masing. Ya. Ini perbezaan utamanya lah sebenarnya selain uh -huh. daripada juga wasiat yang mungkin sering uh, menimbulkan macam-macam sekarang ni mereka mungkin sedikit sebanyak banyak dan memahamilah kan. Betul. Yang uh, dapat dia di sekatlah dan juga wasiat ni jadi uh, Ustaz, uh, sebenarnya siapa yang digalakkan untuk membuat ibah ini dan uh, dalam situasi bagaimana ia amat-amat relevan. Okay, baik. Uh, ini adalah uh, soalan yang sangat-sangat baiklah sebab apa kita nak galakkan uh, masyarakat kita supaya merancang harta tak kira lah masa hidup ataupun merancang harta untuk selepas ketidakan kita lah. Okay? Untuk rancang selepas ketidakan kita, kita dah kupas panjang lebar dah. Dah beberapa siri, dalam ketima siri itu kita dah kupaskan dah. Jadi tak apa, itu dah kemudian sekarang ni kita nak cinta tentang perancangan masa kita hidup. Okay, nak bagi pada siapa? Okay, siapa yang kita galakkan sebenarnya untuk buat hibah? Pertamanya, kalau contoh situasi si ayah ataupun ibu tersebut ataupun pasangan suami isteri tersebut tidak mempunyai anak lelaki. lagi. Hmm. Itu pertama. Okey, sebab apa? Kebanyakan daripada kita, kita akan rasa bukanlah kita tak sayang adik-beradik -adik kita. Kita sayang adik-beradik -adik kita. Cumanya... Kita nak lebihkan keturunan, waris keturunan kita yang ke bawah. Contoh, ayah ada rumah. Memang dia niatnya nak bagi ke, uh, tempat tinggal tersebut adalah kepada anak-anak dan juga isteri dia. Jadi, ini antara salah satu contoh uh, uh, siapa yang diberikan galakan untuk membuat hibah. Sebab apa? Kalau tak dibuat hibah, rumah tersebut akan diagihkan secara faraid yang mana akan melibatkan adik-beradik. Adik-beradik simatilah contoh. Kalau adik-beradik lain tu okey, tak ada masalah. Contoh si mati ayah meninggal dunia, eh, tak ada anak lelaki. Adik-beradik kata tak apalah sebabkan uh, ayah tu dah susah payah cari rumah untuk korang duduk, Korang dulu lah pakcik lepaskan bahagian pakcik untuk anak-anak arwah. Tak ada masalah. Macam sebelum ni, uh, DJ ya, saya nak kongsikan satu persoalan yang saya dapat. Saya dalam satu kejiranan saya ni, kadang-kadang orang, orang, lelaki lah, geng-geng lelaki ni, geng ayah-ayah ni, kita akan letak satu kemah dan kita akan duduk situ lah malam-malam kan. Jadi tengah borak-borak tu dia kata, uh, Aizad, nak tanyalah, uh, aku ni tak ada anak anak lelaki uh, dan hubungan aku dengan adik beradik aku tak baik. Macam mana? Ha, contoh, itu contohlah. Eh, ada apa yang kena buat? adakah kena bawa wasiat ke nak kena buat hibah. Jadi kalau dia kata uh, dia punya dia punya keyword dia adalah adik-beradik dia tak baik, tak ngam. Okey. Uh, kalau contoh berlaku apa-apa benda-benda dia, mungkin susah untuk anak-anak tadi tu nak berhubung dengan adik-beradik ataupun pak cik pak cik-pak cik belah ayah dia. Jadi dengan kaedah tersebut, cara yang terbaik adalah untuk berhibah terus direct kepada anak dan juga isteri dia sebab apa kalau contoh berlaku kematian eh, kita mungkin susah nak cari adik-beradik -adik dia mungkin tak ada kerjasama dan sebagainya tapi dengan dokumen hibah yang kita buat kepada anak dan juga isteri sekurang-kurangnya anak dan isteri ada tempat tinggal soal duit, soal lain tu itu belakang cerita. Itu kemudian kita boleh uruskan. Tetapi pertama perkara yang utama untuk keperluan bagi seorang manusia adalah tempat tinggal. Okey, jadi si ayah tersebut bolehlah merancang untuk berhibah ataupun buat hibah kepada anak dan juga kita sebut supaya berlaku kematian eh sekurang-kurangnya anak dan isteri ada tempat tinggal untuk ber berteduh. Soal soal lah kata tak ada pinjaman ke tak ada pinjaman ke, tu tak ada masalah sebab dalam Selangor tuan-tuan dan -tuan, puan yang sidang pendengar dan sidang Irfan dirahmati Allah Subhanahu taala dah panjang lebar dibentangkan ataupun di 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 di, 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 di wartakan, ha di dalam fatwa di Selangor ada 14 hibah so semua boleh rujuk di situ type sahaja fatwa hibah negeri Selangor ada Uh, untuk harta yang dah selesai bayar ke yang tak selesai bayar ke dalam jaminan pun dan macam-macam ni -macam, dah pun dibentang ataupun dikupaskan dalam dalam fatwa tersebut itu pertama eh kalau contoh tak ada anak lelaki yang kedua uh, orang yang digalak ataupun golongan yang digalakkan untuk membuat hibah adalah anak angkat okay? yang anak angkat sekiranya kita faham kalau kita meninggal dunia dia memang tak ada apa-apa bahagian dalam harta kita selepas kematian melalui kadar faraid Okay, jadinya Uh, sekiranya ada anak angkat ataupun macam-macam anaklah kita ada anak angkat anak tiri anak susuan okey dan paling worst adalah lauzul zalilah minta ajar kepada kita anak tidak sah taraf okey empat golongan anak tersebut dia tidak menerima pusaka kita berlaku kematian kepada kita dia tidak mendapat apa-apa langsung daripada kita okey kecuali anak-anak tak sah taraflah dia dapat pusaka daripada mak tetapi kalau daripada ayah langsung tak dapat apa-apa jadi anak-anak seperti ini kita boleh galakkan untuk memberikan berikan hibah. Ah ha, ataupun contoh tapi kalau nak bagi hibah pun kita kena tahu konflik ataupun dia punya kesan dia sebab apa? Ada orang, orang yang sebelum ini dia, dia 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 dia, dia, seronok nak kata saya nak buat hibah nak buat hibah tapi bila saya ceritakan apa kesan hibah tersebut dia terus berubah hati dia berubah kepada kepada wasiat. Sebab apa? Antara kesan hibah ni adalah sekiranya seseorang tersebut lelaki menghibahkan kepada seseorang lain yang mana tidak ada hubungan kandung ataupun contohlah ayah bagi kepada anak angkat yang mana anak angkat tidak bukan dikira sebagai anak kandung hibah tersebut tidak boleh ditarik balik. Ha, jadi itu yang kadang-kadang orang terlepas pandang. Okay, sebab kalau contoh kita sangka kita mati dulu. Bila kita mati dulu okeylah anak angkat tersebut dapat balik, dapat semua. Tetapi kalau macam mana pula anak angkat itu sendiri mati dulu. Kita hidup lagi. Jadi harta dah dihibahkan. Yang boleh ya ada uh, Satu kes ni dia agak sedih lah okay? Uh, dia bukan kepada anak angkat Tapi dia, dia ada berkait Sedikit berkait Seorang so, orang makcik ni dia dah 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 dah, dah uh, Warga emas lah Dia ada seorang anak perempuan sahaja So jadinya dihibahkan harta tersebut dan juga bertukar hak milik dalam geran tersebut tukar nama pada anak dia. Sedangkan makcik tadi tu duduk rumah dia. So lepas anak dia berkahwin, dia dipindah dengan duduk dengan suami. So dia dengan anak tersebut dengan suami adalah sedikit konflik uh, keuangan dan ekonomi. Jadi dia perlukan dia perlu duit tu. Dia, dia jual rumah tersebut Okay, dan makcik tersebut tak ada tempat, tak ada tempat tinggal. Sebab kalau contoh makcik tadi nak tarik balik, tak boleh dah. Susahlah sebab dia dah tukar nama. Okey, itu baru kepada anak angkat. Tapi kalau kepada eh, anak kandung. Tapi kalau kepada anak angkat lagi lah. Okey, yang yang lagi panjang cerita. Sebab apa hibah tersebut? Selagi mana anak angkat tersebut ataupun anak yang selain pada anak kandung tidak bersetuju untuk menyerahkan semula hibah tersebut, selagi itulah tidak boleh ditarik balik hibah hibahnya. Jadi kita kena, kena faham. Okey, nak buat hibah tak ada masalah tetapi kena fikir dia punya pro and contra. Pro and cons lah. Okay. Apa kebaikan dan juga keburukan Semua baik Kalau ada yang tanya saya Ustaz mana yang baik Antara hibah dengan wasiat Saya kata dua-dua baik Cumanya saya tak tahu Keadaan keluarga tuan macam mana Kita tak tahu keadaan keluarga Seseorang tersebut macam mana Ada yang antara dia dengan adik-beradik -adik tu baik Ada dia dengan adik keluarganya tak baik jadi itu kena fikirkan antara kesan yang baik dan juga buruk yang mana memberikan kesan bukan semata-mata kepada kita tetapi kepada anak dan juga isteri yang akan kita tinggalkan selepas kejadian kita. Itu antara antara orang-orang yang digalakkan uh, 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 untuk membuat hibah tak kira lah uh, hibah tersebut semua hartanya sikit ke banyak ke terpulang tetapi antara golongan-golongan yang sangat-sangat digalakkan adalah orang-orang yang mana kita dah nampak daripada sudut keluarga tersebut tidak memungkinkan, aa, tidak mendapat kerjasama daripada ahli waris yang lain. Jadi untuk mengelakkan perkara tersebut berlaku, dibuat hibah. Dan ada juga persoalan, tambah sikit lagi untuk soalan yang ketiga. Panjang sikit saya lirik kurus okay Ada satu persoalan, Ustaz adakah hibah yang kita buat ini menafikan hukum faraid? Macam saya ceritakan kes tadi tu, yang si ayah memberikan hibah kepada isteri kedua. Anak kepada isteri pertama, memarah, dia marah kami. Dia kata, Ustaz, itu adalah hak kami sebab kami adalah waris kepada ayah. Saya kata, itu bukan hak lagi sebab ayah. Ya, kami kan marah. Saya kata, itu sebenarnya adalah first case saya. Bila first case ni, kita ingat sampai bila-bila. Eh? Jadi, anak-anak tersebut, dia klaim yang itu adalah harta, harta milik dia orang sebab dia orang adalah waris-waris. Saya kata, bukan. Eh? Jadi, nak kata, Hibah tersebut perlulah ha, uh, kita kena pastikan dia punya hukum tersebut ber, uh, uh, cukup yang mana hukum tersebut terdiri daripada penghibah tu hidup lagi, penerima hidup-hidup lagi dan harta tu sempurna hak milik dan juga berlaku ijab dan ijab dan kabul. Bila dah ada empat hibah tersebut, tak kira lah yang tuntut tersebut waris ke, siapa ke, kawan ke, mak ayah ke, anak sekalipun, tetap juga kalau dia bagi kepada orang lain yang pihak-pihak lain tidak boleh ma, mempertikaikan. Sebenarnya banyak yang telefon Satu yang sebenarnya digalakkan untuk menjaga ya. hibah dan uh. Uh, memang sebenarnya di ini sangat-sangat penting. Betul. Masyarakat kita sekarang ini. Jadi Ustaz, bagaimana sebenarnya kefahaman uh, masyarakat tentang hibah dan apakah Uh, mitos yang sering oh mitos oh mitos <laughs> oh, ni macam mana pahaman-pahaman pelik-pelik masyarakat kita lah ya baik untuk di situ tahap kefahaman masyarakat ni tentang hibah masih lagi kurang lah sebab kadang-kadang orang berfahaman ustaz dulu mak saya ada hibahkan kepada saya Okey, saya kena tahu dulu bila saya tanya balik hibah macam mana dia kata nak nanti bila mak mati mak hibahkan harta ni kepada kepada kamu jadi itu dah kira wasiat sebab apa saya kata wasiat? Sebab apa-apa pesanan yang disandarkan kepada kematian itu berubah hukum kepada kepada hibah. Baik. Uh, Ustaz, kita kita Boleh. Kita nak ikuti majlis peluncuran hari kibat negara 2025 yang akan dirasmikan oleh Yang Maha Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri yang disambung siar dari Tim Satu. Cuba di dalam. Kita tengok mulut. Tengok mulut berbicara. Okey. Ha, uh, jalan je. Ya? Boleh. Sekarang kita tengah live untuk ucapan uh, rasmi Perdana Menteri ya. Yang kita dengarkan dulu, kita tangguhkan sekejap insya-Allah kita sambung Zaid Hamidi. Menteri. Ini tak boleh. Ini off.